Hari Commonwealth yang disambut Isnin lalu merupakan detik bersejarah bagi pelajar Malaysia Krishva MB Gebati, 25 tahun. Krishva selaku pengerusi Majlis Belia Commonwealth diberi penghormatan sebagai membawa cokmar diraja dalam sebuah istiadat gemilang di Westminster Abbey mengiringi perarakan Ratu Elizabeth II serta keluarga diraja British. Krishva berkongsi cerita bersama wakil kami Zahra Osman di London. Dalam upacara gemilang sempena keputeraan baginda Queen Elizabeth II yang ke-90 tahun, inilah peranan Krishva MB Gebati sebagai pemimpin belia bermula. Krishva, pelajar Universiti Durham, dipilih sebagai pengerusi Majlis Belia Commonwealth 3 bulan lalu dalam mesyuarat ketua-ketua kerajaan Commonwealth di Malta. Pelajar yang dulunya pernah bertugas sebagai jurutera MRT menyuarakan harapan bagi memenuhi hasrat dan harapan belia Commonwealth. Sebagai seorang majlis belia, pengerusi Majlis Belia Commonwealth, saya merupakan image atau suara kepada 1.2 bilion orang muda atau belia dari seluruh negara-negara Commonwealth. Dan ini merupakan satu tanggungjawab yang besar, dan saya merasakan bahawa pada 2 tahun yang akan datang, saya telah letakkan beberapa priority-priority yang penting untuk dibawa ke Majlis Commonwealth untuk dibincang dalam proses memperkasakan lagi suara belia dalam arena antarabangsa. Katanya, satu isu kritikal golongan belia kini yang perlu diatasi segera ialah konflik identiti. Jika kita lihat, banyak belia telah diberi, mereka mempunyai pengiktirafan ijazah, mereka mempunyai tahap pendidikan yang tinggi, mempunyai kerja yang stabil, tapi mereka tidak tahu apa yang harus dibuat dalam hidup. Dan ini telah melibatkan kebanyakan belia terlibat dalam kumpulan-kumpulan ekstremis macam IS and Daesh. So salah satu daripada faktor penyumbang ialah identiti diri. Ini bukanlah pertama kali anak muda ini bertemu dengan Ratu Elizabeth selepas pertemuan pertama di Malta. Malah ingatan keluarga diraja itu terhadap beliau dianggap satu pengiktirafan yang amat tinggi. Rakaman Krishva yang lengkap berbaju Melayu dan bersampin ketika mengepalai perarakan diraja itu turut menimbulkan kebanggaan di hati rakyat Malaysia. Dalam masa 2 tahun memegang jawatan itu, anak muda ini mengumpul harapan yang tinggi. Dan jika kita menggunakan potensi kita, menggunakan pemikiran inovatif, membawa solusi daripada out of the box solution untuk menangani krisis-krisis development world today, saya rasa the young people kita boleh ubah masa depan negara kita dan juga dunia secara khususnya sebagai sebuah negara yang lebih sustainable dan juga lebih inclusive.